Okay, welcome to the channel Zaidi Play. Sesi pagi macam biasa. Kerja, lolo. Kerja hari minggu. Kita naik ke flat rate. Ya. Pilot tu Xiaomi ya. Pilot profesional. Okey, kita dah nak bergerak menghala ke Kengoman. Kita ada escort. Kau tengah Pak Haris kau tengok dah kita. Boleh. Cepat lah tarik barang yang. Yang putih dulu. Tak boleh dengar diri. Yang putih dulu. Putih jauh putih. Oh, mana putih? Putih dulu. Sawah Pak Haji.
Dia kena tahu ada lucu apa ni lagu ni. Berapa hari tu tahu agak awal ni. Dia aja. Awal ni awal. Tawah jangan tak tawah. Solat. Lampu dah lupa buka. Ini ada escort. Safety officer kita ada. Ni lah macan. Dia lagi. Mungkin ada dulu orang terdekat ya. Ya, lagi. Itu kan topik. Okey, Brad. Pergerakan. Semoga selamat sampai kita hari ni. Kita selamat. Ya, insyaAllah. Amin. Kau lalu kat Noah belum gigi. Yang lalu kat belakang dia enam jangan tak oleh. Sikit. Aku cek kau itu kau baru. Lalu kat Noah lalu kat gigi. Kau belakang dia enam jalan macam kata ke koper. Dapat. Okey, kita dah bergerak. Kita belik dah ada oi kambing apa dah dia tu. Telefon putih. Ini bukan 4.5 ni, silap ni 5.5 ni. 5.5 ke 5.0. Oi. Berlabur pokok siapa Siapa dia dekat atas Abang Sami? Mana Obeng? Oh, hege kau. Ini kali kau pokok dah datang. Okey. Dia kalau tidak ada hak aku. Nak pokok-pokok bawa pergi ke mama ni. Apa dah ni? Ada aku. Awak kami tu. Besar dah pokok. Kami. Naik besar dah pokok tu. Dah pokok tu. Ada ibu dia.
Okey, untuk sesi pertama penggambaran ni settle part 1. Okey. Jangan lupa share, komen, like dan subscribe apa semua. Terima kasih menonton. Kita menghala-hala ke Teluk Kalong, Kuala Kemaman. Teluk Kalong Kemaman. Okey. Bye bye.